Kerajaan penakut hilang jawatan. Okey. Kerajaan penakut hilang jawatan. Nak buat macam mana? Kan? Ini jelah masa yang diorang betul-betul boleh buat duit, tuan-tuan. Kan? Selagi ada darurat, mereka boleh berbelanja sesuka hati. Tak ada tak ada check and balance. Itu sebab baginda tuan, ku tahu benda ni. Kan? Baginda Raja-Raja Melayu menitahkan supaya segera diadakan sidang parlimen supaya ada accountability, supaya ada check and balance, supaya wakil rakyat boleh memainkan peranan mereka, memeriksa, menyembak, menyemak dan imbang. Kerajaan, jangan sampai kerajaan buat sesuka hati diri mereka. Ha, itu tujuannya diminta supaya parlimen segera bersidang. Perkataan segera bersidang tu, ini bulan 6, maknanya paling lewat pun bulan 7. Sebab apa bulan 7? Kena bagi notis 1 bulan. Tapi kalau dah speaker pun sebelah dia. Betul tak? Speaker pun sebelah dia. Apa kita nak buat? Agenda pertama sebaik saja kita buka sidang. Tukar speaker ni. Pecat speaker ni. Itu je cara dia. Dia lupa bahawa dia diangkat jadi speaker apabila speaker yang lama dipecat. Sejarah speaker kena pecat ni ada. Betul lah. Okey. Ada orang kacau? Ha? Okey. Next. Soalan seterusnya. Okey, nak bertanya Datuk, bolehkah UMNO seperti dahulu kembali? Apabila MT dalam kerajaan tidak berbalik semula. Apa dia cakap ni? Bolehkah UMNO seperti UMNO boleh kembali semula? Kembali berkuasa semula tak ada masalah. Nothing is impossible. Yang penting sekarang ni kena fokus, kuatkan Barisan Nasional, pastikan Barisan Nasional memenangi lebih daripada separuh kerusi parlimen. Dan kalau boleh, kita nak supaya Barisan Nasional boleh dapat lebih 2/3. Kali ni kerajaan, seperti mana titah baginda tuanku, kita perlukan kerajaan yang stabil. Apa maksud kerajaan yang stabil? Kerajaan yang stabil ialah kerajaan yang mempunyai majoriti lebih daripada simple majority. Kalau boleh, biarlah ada 2/3. Kenapa kalau ada 2/3? Contohnya, ahli parlimen ada 222 orang. Simple majority 112. Kalau ada 113, 114, 115. Maknanya, kalau pihak pembangkang beli 3 orang, runtuh kerajaan. Itu sebabnya kena ada kerajaan yang stabil. Contohnya ada 148 orang, ada 2/3 majority. Bila ada 2/3 majoriti, nak beli pun boleh. Bukan tak boleh. Tapi penat sikit. Penat sikit. Dia kena beli 36 orang, barulah kerajaan runtuh. Faham eh? Faham bagus. Okey, silakan. Soalan lain. Hari ni tu, Hamzah Zainuddin. Hamzah Zainuddin. Oh, salah satu calon Perdana Menteri tu. Dia kata tiada lagi amaran buat kilang langgar SOP. Hai. Tak ada lagi amaran. Sebelum ni ada amaran lah kot. Bukan ke Hamzah Zainuddin ada sahabat karib dia, Azmin Ali? Kadang-kadang belagangan. Kadang-kadang belagangan. Ha. Kau tangkap je lah Azmin Ali tu. Azmin Ali yang buka. Kan? So, dia kata kluster perkilangan didapati antara yang paling banyak menyumbang kepada peningkatan kes kebelakangan ini. Sebenarnya lah, terus terang saya cakap kan. Sepatutnya semua dibenarkan untuk beroperasi macam biasa. Tak perlu nak
kawan yang tak bermasa. Eh, tak perlu nak tutup-tutup. Eh? Sebab apa tak perlu nak tutup-tutup? Eh, kau tolong telefon Alim tu, dia nak apa? Telefon banyak kali. Eh, kenapa tak perlu tutup? Sebab kita dah ada ubat. Betul. COVID ni ada ubat. Kau nak pakai ivermectin boleh, kau nak pakai jus mambu DSP Suleha boleh. Kau nak guna hydroxychloroquine boleh. Kan? Kau nak guna habatus sauda boleh. Kau nak guna sumek, madu sumek boleh. Macam-macam kaedah. Kalau semua menggunakan produk-produk ini untuk menguatkan immune system dia, untuk membunuh virus di dalam badan dia, kan? Maka kalau semua orang ambil set pencegahan ataupun pemulihan, apa masalah yang kita nak kena lockdown bodoh ni? Kesan lockdown ni lebih parah. Lebih parah. Sebab apa parah? Kalau kau kena COVID-19, kau belum tentu mati. Tapi kalau kau tak makan, anak bini kau tak bagi makan, orang bunuh diri kerana tidak ada pekerjaan, orang bunuh diri terjun bangunan kerana dah buntu, tak tahu macam mana nak menyara anak apa semua sekali. Ada yang duduk sebatang kara, cuba nak terjun daripada tingkap, macam-macam. Apa cerita? Tak ada soalan. Oh, soalan. Kalau ada soalan tu, janganlah soal pakai telefon ya. Tengah kok dara. Kan? Kan? Kau kena pilih. Nak mati kerana COVID ke, nak mati kerana tak boleh nak makan? Kena ingat, itu baru nak makan. Boleh dapat makanan, belum tentu boleh kekal di dalam rumah yang kena bayar sewa setiap bulan. Berapa orang kena halau rumah sekarang ni? Sepatutnya kalau kerajaan ni prihatin, dia buat satu undang-undang. Di kala tempoh PKP ini, tidak ada seorang pun penyewa-penyewa, orang yang menyewakan rumah, owner rumah, owner kedai, dibenarkan untuk kick out penyewa dia. Tapi kena berlaku adil kepada tuan punya kedai, kepada tuan punya rumah. Berikan moratorium. Kalau kau bagi moratorium, maknanya tangguh pembayaran untuk tempoh 6 bulan. Barulah owner rumah, owner kedai boleh pastikan dia tak menghalau penyewa. Tapi kalau kita masih lagi menuntut tuan punya kedai untuk membayar sewa beli rumah, sewa beli kereta, sewa beli kedai dia. Kita masih tuntut, suruh bank tuntut. Tapi kita suruh dia bagi free. Adil lah? Adil. Tak adil lah. Betul lah? Semua orang nak kena hidup. Betul lah? Kita pun kadang-kadang mengharapkan penyewa kedai kita ni, penyewa rumah kita ni, bagilah diskaun ketika keadaan-keadaan tenat ni. Betul tak? Kita mengharapkan. Tapi kita pun kena faham, penyewa kedai tu, kedai kita dengan tokek rumah kita pun nak mati pun, kalau misalnya kita tak bayar, macam mana dia nak bayar bank? Betul tak? So jalan terbaik, kerajaan bagi moratorium. Automatik. Oh, betul. Secara pukal 6 bulan. Tapi kalau ada pemilik kedai tak nak sambung lagi 6 bulan selepas tamat perjanjian sewa beli, dia nak bayar sekarang, silakan. Apa susah? Tu apa? Yeah. Ha. Tu ni Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19. Khairi Jamaluddin. Ya. Yeah. Dia punya statement, dia kata kerajaan masih mengkaji dan mempertimbangkan kaedah campuran atau mix and match vaksin COVID-19. Yang ada, aku betul-betul pelik. Itu yang pelik tu. Yang aku tahu, dia pula jadi Pfizer. Pfizer buat kajian. Yes. Dia mula-mula atas tikus makmal. Itu pun banyak yang mati.
Lepas tu buat kajian, belum matang lagi buat kajian kepada manusia. Direct. Kita yang ambil, siapa yang ambil ni kajian lah ni. Lepas tu AstraZeneca pun sama. Sekarang dia buat rojak pesembuh. Aduh. Aku pun tak faham. Eh, dia sedar tak apa yang dia buat ni. Tak kena komik pun. Ada clinical test gabung dua ni tak ada. Dia nak buat. Belum ada. Kau buatlah dulu clinical test. Dan berapa lama kau nak dapat hasil dapatan? Dah lah kau punya vaksin ni tak sampai setahun. Eh, vaksin, orang yang panggil vaksin, perkataan vaksin ni biasanya kajian dia minimum 5 hingga 12 tahun. Yang dos pertama, dos kedua sama-sama Pfizer ni pun kajian lebih kurang tak sampai setahun. Belum ada lagi aku baca. Gila. Pfizer boleh campur AstraZeneca. Wey, orang Pulau Pinang pun tak boleh buat rojak pesembuh sehebat ni. Aduh. Dah jadi gila lah. Gila lah dia orang ni. Gila. Kita dah jadi macam tikus makmal lah. Kan? Tapi Dok, CEO Pfizer smart tu. Ha? Tapi CEO Pfizer smart. Memanglah smart. Itu sebab dia tak ambil. Dia suruh orang ambil. CEO Pfizer sendiri pun tak nak ambil. Padahal kalau kita lah sebuah syarikat gergasi yang menghasilkan ubat yang boleh menyelamatkan umat daripada diserangi wabak COVID-19. Eh, sebelum orang lain ambil, aku akan ambil dulu. Betul lah. Orang yang pertama, owner. Aku orang pertama, akan ambil dulu. Cocok seluruh badan. Ha. Cocok. Ini cocok sana, cocok. Ini, dia kata, oh saya sehat. Saya sehat, tak perlu ambil. Kepala otak dia. Sekarang dah terbukti, orang sehat pun, bila kena viral kedua ni, mati pun ada tu. Jangan bawa main ni, COVID ni. Siapa yang kata COVID ni tak betul, kan? Dia pun tak betul. Kan? Kalau dia pun nak anti-vaksin, kan? Jangan kata COVID ni tak ada. COVID ni ada. Varian pertama, betul. Kena orang yang sihat, tak ada masalah. Kan? Kadang-kadang kita pun tak tahu kita mungkin dah kena. Sebab apa? Sebab kita tak terkesan dengan virus COVID-19 yang pertama tu. Simptom tu tak ada, tak nampak sebab immune system kita kuat. Betul tak? Tapi orang yang kena COVID kedua ni, 2 hari, benda tu dah sampai paru-paru. Kan? Tiba-tiba jalannya. Ada. Itu yang peningkatan jumlah kematian. Yang ini, kena ingat. COVID ni ada. Cuma, ubat dia pun ada. COVID ni sangat bertimbang rasa. Basuh pakai sabun, mati dia. Betul tak? Jemur kat cahaya matahari, mati dia. Kalau kita ambil vitamin C cukup, kita ambil B complex cukup, zinc. Kita ambil zinc cukup, makan sayur bayam merah, kita ambil apa ni, ikan bilis. Betul tak? InsyaAllah, immune system kita kuat untuk melawan mereka. Ambil habatus sauda, ambil madu sumek. Kalau boleh ambil, kelapa ni kena ingat. Kelapa ni satu benda nak kena ingat. Dia detox sekali ubat-ubat tu. Bahaya lah. Betul tak? Ini ubat cacing boleh bunuh COVID. Kau tak nak pakai? Ubat cacing ni, dia sekarang ni masalah dia ialah kadang-kadang orang consume tu lebih daripada apa yang dia patut consume. Tapi, nak beritahu, bau ubat ni, contoh macam kita kan, sepatutnya 0.2 miligram setiap kilo badan kita. Okay? Macam aku kalau nak ambil, aku kena ambil satu biji setengah yang 12 miligram. Tapi kalau kita terambil, dia kena ikut, dia ada sukatan dia. Kalau kita terambil 3 biji, 4 biji, tak mati.
mungkin cacing dalam perut kita mati. Bro, ubat ni selamat bro. Dia dapat Nobel Prize. Dapat Nobel Prize. Macam Aung San Suu Kyi ni, dia dapat Nobel Peace Prize. Ini ubat ni dapat Nobel Prize. Yang kau takut sangat dengan ivermectin sampai nak kena pergi ransack klinik Dr. Amir. Klinik-klinik semua sekali. Apa, siapa ada simpanan ivermectin ni, dia orang rampas. Kenapa? Apa dia takut? Dia takut graf tu turun. Sebab apa dia takut graf tu turun? Kerana takut darurat tak boleh sambung. Itu sebab kita respect kehebatan raja-raja Melayu ni. Dia tak termakan bila angka-angka ni dinaikkan. Mereka tidak termakan. Kalau raja-raja Melayu ni percayalah dekat angka-angka ni semua. Kalau dia percaya, berani tak dia suruh darurat ni jangan disambung selepas 1 bulan Ogos? Maknanya apa? Maknanya kerajaan hari ini sudah tidak diyakini oleh raja-raja Melayu. Takkan itu pun kita nak kena explain baru korang nak faham. Even jawatankuasa bebas pun kata nak darurat pun agak tak nak juga. Dalam erti kata lain, jawatankuasa bebas daripada pengurusinya, timbalannya, dia punya jawatan kuasa, banyak setuju. Kan? Yang tak setuju pun, Saifuddin Nasution, beberapa orang lagi yang tak setuju. Kan? Tapi, tengok kebijaksanaan Raja-Raja Melayu. Ada dia ikut. Dia tahu jawatan kuasa bebas tu tak berapa bebas. Semua orang muhidin. Tak semualah. Kebanyakannya lah. Kebanyakannya dilantik oleh muhidin. Betul lah? Macam Saifuddin apa semua, takkan boleh dilantik. Kau pun boleh tahan juga. Kebanyakannya. Okay. So, berkenaan dengan KKM ni, Datuk. KKM ni, dia sepatutnya menumpukan satu tim ataupun satu unit untuk mengkaji ubat-ubat yang disyorkan ada potensi. Ada potensi untuk ni, untuk memberi kesan baik pada COVID-19. Tapi masalahnya unit tu adakah diorang wujudkan atau tak wujudkan? Siapa? KKM sendiri. Sepatutnya diorang ni patut ada satu unit proaktif dalam hal untuk mencari, mengkaji dan juga. Dia macam ni lah. Kita nak serang KKM lebih-lebih pun tak boleh. Mereka kaki tangan kerajaan. They serve government of the day. Kan? Kadang-kadang, kalau bukan kat Malaysia saja, ada doktor yang kat Amerika. Baru-baru ni, mereka dapati bila mereka buat postmortem kepada orang yang sudah divaccinated. Spike protein yang ada pada badan yang masuk daripada vaksin ni, dia ada di sumuk ke? Maknanya doktor di Amerika tu pun sendiri minta supaya jangan sebut nama dia. So kita kena faham, apatah lagi dekat Malaysia. Kalau Malaysia ni sebuah negara demokrasi, sebuah negara yang mengamalkan kebebasan bersuara, tak adalah jadi macam sekarang. Student nak pergi, yang tak nak ambil vaksin, ini hak dia. Dia tak nak ambil vaksin. Nak masuk exam pun tak boleh. Dalam dunia ni, Malaysia je. Sampai tak bagi pelajar fakulti perubatan tahun 3. Ni Farah ni. Fakulti perubatan tahun 3. Hanya kerana tak ambil vaksin, tak dibenarkan ambil exam. Terhenti pembelajaran dia. Kau rasa dalam dunia ni ada ke lembu yang macam ni, yang tak boleh berfikir, sanggup memusnahkan masa depan anak bangsa kita? Tak ada bro. Hanya di Malaysia benda ni berlaku. Hanya di Malaysia. Ubat depan mata, mereka sanggup denda orang yang jual ubat ni.
Rampas semua sekali. Apa benda ni? Nampak sangat ada satu konspirasi. Tapi kita nak salahkan KKM tak boleh. Sebab mereka mengikut arahan Perdana Menteri. Jadi nak selesaikan macam ni, senang je. Itulah yang dilakukan oleh kebawah duli Raja-Raja Melayu. Dia minta supaya Parlimen dibuka. Kenapa dia minta supaya Parlimen dibuka? Supaya tuanku tak payah pening kepala nak campur tangan urusan politik. Urusan politik biar orang politik yang selesaikan. Kan? Cuba kalau dia ambil pendekatan, okey tak apa. Disebabkan kerajaan Muhyiddin ni gagal, maka better melantik seorang Perdana Menteri interim. Tiba-tiba yang dilantik tu pula Maha Fir'aun. Lagi jahanam. Tak pasal-pasal orang marah kak baginda tu aku. Betul tak? Bila dia serahkan kepada Parlimen, Parlimen decide. Kalau Parlimen mendapati Muhyiddin sudah hilang majoriti, maka jatuhlah kerajaan Muhyiddin. Masa tu kita serahkan balik kepada baginda tuanku. Sama ada tuanku nak melantik Perdana Menteri interim ke, atau tuanku nak memastikan bahawa dalam tempoh 3 bulan better bagi arahan kepada KSN. Kamu takbir dan pastikan COVID ni selesai. Kita nak buat pilihan raya lagi 3 bulan. Tuanku boleh buat. Biar tuanku buat. Kerja tuanku kita jangan campur. Kerja kita pun kita harap istana tak campur. Jangan campur politik. Ini betul lah. Apa yang tuanku buat ni sangat tepat. Urusan siapa nak memimpin negara ni dari sudut demokrasi di kalangan rakyat, biar diserahkan kepada Dewan Rakyat. Inilah yang dipanggil raja berperlembagaan. Raja menyemak imbang pentadbir. Dan pentadbir juga kena pastikan raja-raja tidak campur tangan dalam urusan pentadbiran dan juga politik. Raja-raja ada peranan dia. Jaga tentang Islam, jaga tentang benda-benda yang di bawah bidang takluk kuasa Raja-Raja Melayu. Ini kena faham. Itu yang dipanggil sebagai separation of power. Mahkamah, dia ada bidang kuasa dia. Orang politik tak boleh campur urusan mahkamah. Raja-Raja Melayu tak boleh campur urusan mahkamah. Sama juga Jabatan Peguam Negara pun dia ada urusan dia juga. Tapi malangnya zaman Kerajaan Pakatan Harapan, Perikatan Nasional, kita lihat dengan jelas bagaimana mahkamah digunakan, Jabatan Peguam Negara digunakan untuk melakukan apa yang dipanggil sebagai political prosecution, pendakwaan politik yang berniat jahat, malicious prosecution, yang terpilih, selective prosecution. Ini berlaku zaman Law of the Jungle, Mahathir dan juga Muhyiddin. Okey. Ada lagi? Ni ada yang Alim tadi Dia hantar WhatsApp kat saya. Soalan dia, sekarang ni ada info yang sedang viral bahawa Kem Anwar dan Kem Mahyadin tengah berunding dengan UMNO demi kerajaan yang stabil. Apa komen Datuk Norman Adam? Ni Halim tanya. Dia kata Kem Anwar dengan Kem Mahyadin ni tengah approach, melobi, masing-masing melobi untuk wujudkan satu kerajaan yang stabil. Kerajaan yang stabil. Senang macam ginilah. Okey. Kalaulah kerajaan tu dipimpin oleh Muhyiddin. Kalau mereka tak aniaya orang UMNO, tak tekan UMNO, blok duit UMNO, nak penjarakan orang UMNO, tuntutan UMNO supaya moratorium apa ni Aisina diberikan kepada rakyat, semua mereka ikut, jadi tak kerajaan yang tak stabil ni? Tak jadi. Betul lah. Kena ingat UMNO mulakan dengan memaafi perbuatan khianat Muhyiddin Yassin.
Kena ingat Datuk Sri Najib, Datuk Zahid melupakan segala apa yang dibuat oleh Muhyiddin Yassin. Walaupun dia minoriti, kita angkat, kita bagi laluan mereka menjadi Perdana Menteri. Bagi can. Apa dia buat pada kita? Dia tikam kita. Dia besar kepala, apa yang rakyat minta, dinafikan. Kroni-kroni minta, diberikan. Pinjam berbilion ringgit. Direct nego. Direct nego sana, direct nego sini. Kan? Kita dah mulakan. Bertolak ansur. Last kali, kita ditolak beransur-ansur. Sama juga Anwar Ibrahim. Anwar sekarang ada 36 kursi. BN ada 43 kursi. Sanggup tak Anwar melepaskan jawatan Perdana Menteri? Dia duduk timbalan bagi UMNO jadi Perdana Menteri. Sanggup? No way. So kau nak negotiate apa benda? Kalau kau masih lagi mengharapkan Malaysia ini mengamalkan sistem minority leads the majority, sampai mampus pun takkan stabil kerajaan ni. Dia kena parti yang majority. Dia mesti yang majority tu yang memerintah. Bukannya minority. Kalau Anwar nak jadi Perdana Menteri, boleh. Dengan syarat. Syarat yang pertama dia, masuk UMNO dulu. Masuk UMNO dulu. Masuk UMNO. Bawa orang Melayu yang dia dah ajak keluar dulu daripada UMNO, masuk UMNO balik. Masuk UMNO balik. Lepas tu, dia bertanding lah jawatan Presiden UMNO. Kalau ahli UMNO pilih dia, dialah Perdana Menteri. Betul lah? Sama juga bila Muhyiddin menjadi Perdana Menteri. Aku pun tawarkan. Dia masuk UMNO. Kalau nak reform betul-betul tu. Dia masuk UMNO. Dia masuk UMNO. Dia bertanding jawatan Presiden UMNO. Kalau dia bagus, dia baik, rakyat suka dia, ahli UMNO suka dia, dia akan jadi Perdana Menteri. Dia akan jadi Presiden UMNO. Tun Mahathir pun tak ada. Kan? Betul kan? Betul lah. Masuk UMNO. Baru boleh semak. UMNO ada 3.7 juta ahli. Kalau UMNO dah buat kesilapan bekerjasama dengan Muhyiddin itu hari, dah nampak macam mana Muhyiddin pijak kita, Muhyiddin bully kita. Kali ini kalau UMNO nak sekali lagi, kita masih majoriti 43 kursi. Kita bagi yang 36 kursi ni jadi Perdana Menteri. Sama juga tak stabil. Jadi sebenarnya kestabilan itu hanya akan wujud bila rakyat diberi peluang membetulkan kesilapan mereka pada pilihan raya umum ke-14 dengan mengadakan pilihan raya umum. Bila berlakunya pilihan raya umum, rakyat boleh memilih. Percayalah, rakyat akan pastikan bahawa mereka tidak akan membuat kesilapan. Mereka tidak akan tergagak-gagak untuk kembali bersama dengan Barisan Nasional. Yang paling penting sekali, BN kena kerja kuat pastikan mereka menjadi pemerintah negara ini dengan simple majority. Kalau BN cukup atau melebihi 111 kursi, selepas itu dia nak jemput PKR ke DAP sekalipun untuk bekerjasama bagi mewujudkan kestabilan, tak ada masalah. Kerana siapa juga yang menyertai BN selepas itu, mereka tidak boleh pegang telur BN. Mereka tak boleh besar kepala. Macam mana DAP besar kepala? Dia ada 42 kursi. Tapi Perdana Menteri ada 13 kursi, Mahathir. Dia pegang telur Mahathir. Mahathir kena ikut apa saja yang diminta oleh DAP. Akhirnya, adakah DAP berjaya menguntungkan orang Cina, orang India? Tidak. Orang Cina lagi hilang niaga. Orang India pun terseksa. Itu sebab ramai kawan-kawan India, kawan-kawan Cina akhirnya mengatakan bahawa
busuk-busuk BN, BN jauh lebih baik daripada DAP, daripada PKR, daripada PPBN. Mereka kembali bersama dengan kita. Itu kena solid lah. Betul tak? Mana ada parti Melayu yang lebih bertolak ansur, yang harmoni, yang menjaga rakyat berbilang kaum Melayu, India, Cina, Kadazan, Dusun, semua kaum ni selain daripada Barisan Nasional? Tak ada. Tidak ada. Hai, belum habis lagi. Okey. Alright, ada soalan lain? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Ada ha, satu. Okey. Dia terlajak ni. Ha. Ulang balik pasal apa tapi dengan kita boleh ada apa sidang parlimen tapi hanya bincang pasal COVID je. Apa kenapa tu? Ya. Puas ke tak dengar? Tolong aku. Puas ke? Okey, apa, dia kata boleh ada sidang parlimen, yes, tapi kena bincang hal COVID saja. Tapi kena ingat kan, kalau misalnya speaker daripada awal lagi itu tolak usul, ini tolak usul, itu tolak, semua dia nak tolak kan, jangan marah kalau tiba-tiba mula-mula je sidang parlimen, usul yang pertama ialah untuk tukar speaker. Bila speaker dah bertukar. Bila speaker dah bertukar. Kena ingat. Bila speaker dah bertukar. Apa saja usul yang dipersetujui oleh speaker baru akan dibentangkan. Termasuklah usul undi tak percaya. Ini boleh berlaku. Boleh berlaku. Okey. Kalau tak berlaku sekalipun, kena ingat, kalau mereka dah mula buka parlimen ni, mereka kena bentang belanjawan. Paling lewat pun bulan 10 kena bentang belanjawan. So kalau tak dapat kelulusan belanjawan tu, tahun depan kaki tangan awam pun tak ada gaji. Dahlah keadaan sekarang pun gaji kaki tangan awam kita bayar dengan meminjam duit. Berapa banyak kita nak pinjam? Ekonomi ditutup. Negara-negara yang bagi pinjam pada kita pun tahu bahawa kita tidak ada fixed income. Dulu baik-baik ada GST, dihapuskan. Kita punya ekonomi pun ditutup. Kau nak bayar macam mana? Negara mana yang rasa selamat? Pihak mana yang merasa selamat untuk membeli bond kita? Untuk bagi pinjaman pada kita? Ini semua kita kena fikir. Okey, Cik Anapi. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.